Welcome back to my channel. Hari ini SMK 5 mengadakan senam pagi bersama guru, PU, mahasiswanya. Senam SKJ. Bu Windy, esok tu Bu Windy. Hello Pak Yus, semangat Pak Yus. Yo, semangat. Yo, semangat. Gerak, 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 gerak. Halo. Instruktur. Yeah. Instruktur kita ini. Iya. Yeah. Yeah. Semangat. Pak Yus. Oke. Oke. Gas terus jalan, Mam. Pak Jani. Ayo Pak Jani gerak. Yo, gerak, gerak. Gas, Mam. Yo. Senam bersama rakyat. Senam bersama rakyat. Rakyat SMK Negeri 5. Semangat, semangat. Semangat. Ya, oke.